Politik is all about numbers. Kita berhadapan PRU15 ialah 222. Kita nak 148 iaitu 2/3. Kalau kita masuk dengan apa yang BN ada, Samsul, we may not get 148, which is 2/3. Kita mungkin maksimum 90 ke 100. Katakan 90, kita perlukan lagi 50 kursi lebih. Bererti mindset kita, Samsul, untuk PRU15 ini kena bersedia kepada reform agenda. Pertama, di segi manifesto kita, kita tak boleh jadi macam puak sebelah tu. Dia janji 22 bulan telur ayam dia bagi pada rakyat. Agak-agak tak ada orang sabotaj je, Samsul. Jadi 22 bulan manifesto tipu. Walk the talk kena menjadi manifesto kita. Jadi yang cakapnya Timbalan Presiden tu kena menjadi realiti. Jadi apa reform yang kita kena buat? Kalau ada undang-undang lompat parti, Samsul, hari ini kita dah memang kerajaan. Tapi kita mempunyai mereka yang, saya nak cakap kan dia marah. Sekarang semua orang tengah sensitif sebab semua nak bertanding. Tapi mereka meninggalkan kita. Dengan adanya Akta Lompat Parti ni yang bagi saya wajib dan wajar sebelum PRU15, supaya siapa yang tinggalkan kita, you can go. The seat is ours. That is us. Kita yang letak itu kita punya. Janganlah perasan nak buat lari. Hari ni, Samsul, semua orang nak dengan kita sebab kita ni macam janda berhias lah. Betul tak, tuan-tuan? Saya bab-bab janda, saya tak tahulah. Tapi isu dia ialah, BN ialah Better Nation. 48 tahun. Kita dah deliver pada rakyat. Tapi kita kalah kerana rakyat difitnah oleh mereka. Kerana Tuhan kaya, 22 bulan, semua dia janji manifesto, dia orang tak dapat laksanakan.